வருவோம். சபையில விநாயகர் தோறும் தோன்ற எல்லாரும் படிப்போம். Spotify. Kita ada rilis. So the next song ni semua lagi EP. So siapa yang tahu boleh move untuk gerak.
matin, c'est à vous les deux. Vous faites du feu. Terima kasih kepada korang semua yang datang pada malam ini. Test, test, test.